Hari ini saya akan bercerita serba sedikit tentang belangkas. Belangkas dikenali sebagai living fossils ataupun haiwan purba. Kenapa? Kerana belangkas telah wujud di muka bumi sejak 400 juta tahun yang lalu. Anda kenal dinosaur kan? Dinosaur telah wujud di dunia sejak 285 juta tahun yang lalu. Bermaksud belangkas telah wujud lagi awal daripada dinosaur. Dinosaur telah pupus manakala belangkas masih ada di muka bumi ini. Terdapat 4 spesies belangkas di dunia dan 3 daripada 4 ni ada di Malaysia dan di negara sekitar. Seperti Thailand, Singapura, Indonesia, Jepun, Korea dan sebagainya. Spesies yang pertama yang ada di Malaysia ialah spesies paya bakar, itu spesies yang paling kecil. Spesies yang kedua ialah spesies belangkas pantai dan spesies yang ketiga ialah spesies belangkas tiga duri. Belangkas tiga duri hanya ada di Sabah dan Sarawak sahaja di Malaysia. Dan belangkas yang keempat dikenali sebagai belangkas Atlantik, hanya ada di United States sahaja. Belangkas anatominya, dia mempunyai satu pasang cengkeram, satu ekor, 5 pasang kaki, satu mulut dan insang yang berlapis-lapis yang lebih dikenali sebagai insang buku. Apa kegunaan belangkas ni? Belangkas, terutamanya darah belangkas lah, digunakan untuk mengesan kuman gram negatif seperti E. coli dan Salmonella. Okey, bahagian mana dalam darah tu adalah amebosid ataupun sel darah putih. Okey, darah belangkas biasanya dikomersialkan sebagai kit pengesan kuman, dikenali sebagai lal ataupun tal. Cara belangkas berenang. Belangkas, dia ada kaki, so kalau dekat darat, dia akan berjalan guna kaki lah. Tapi kalau dia ada dekat laut, dia tak berjalan of course, dia berenang. Tetapi belangkas tiada sirip macam ikan. So macam mana dia berenang? Dia berenang menggunakan insang buku. Dia macam insang buku dia kan berlapis-lapis kan. Satu lapisan insang buku tu akan naik. The water comes in, it flaps. So ES then the water comes in, it flaps. And that process occurs continuously. Lepas tu belangkas berenang lah. Dia macam wujudkan force lah dekat berenang. Meaning belangkas tak berenang macam ni. Belangkas berenang macam terbalik lah. Fakta menarik yang ketiga, darah belangkas berwarna biru. Saya percaya ramai yang dah tahulah bahawa darah belangkas ni berwarna biru. Contohnya darah manusia. Dalam kita punya darah, kita ada unsur hemoglobin yang ada iron group ataupun unsur besi that can bind the oxygen. Tetapi darah belangkas, dia mempunyai hemosianin yang ada unsur cuprum ataupun copper. Apabila cuprum tadi terdedah kepada udara, ia bertukar menjadi warna biru. Seekor belangkas betina mampu menghasilkan 2,000 ke 10,000 biji telur dalam satu-satu masa tertentu. Dan belangkas akan bertelurlah semua 10,000 telur tu. Cuma, peratus telur belangkas yang menjadi anak belangkas sangatlah sedikit, iaitu kurang daripada 0.1%. Okey, telur-telur yang lain tu dipercayai menjadi makanan kepada ikan ke segala haiwan yang ada di laut lah. Okey, bagi anda yang tidak tahu, tempoh matang belangkas sangat lama. Ia memakan masa lebih kurang 5 ke 6 tahun untuk spesies paya bakau dan spesies belangkas pantai dan 9 ke 10 tahun untuk belangkas tiga duri. Maksud tempoh matang ni adalah tempoh belangkas daripada menetas, telur dia menetas, membesar dan menjadi belangkas dewasa. Itu we call that tempoh matang. Untuk seekor belangkas, tempoh matang dia 5 ke 6 tahun atau 9 tahun sangat lama. So, we call belangkas sebagai slow growing animal. In my next video, I will unravel many of the frequently asked questions such as kenapa bentuk belangkas pelik? Belangkas ni boleh makan ke? Belangkas ni haiwan dua alam ke? Belangkas ada racun ke? Something like that lah. So stay tuned for my next video.